Dari umur berapa selalunya range kanak-kanak yang akan cenderung dengan penyakit Resdung ni? Selalu dari segi umur ni memang kita tengok pada kanak-kanak ni sebab masalah Resdung ni mungkin dah ada sejak lahir tetapi tak adalah mak bapak dia terus bawa berjumpa doktor. Jadi mungkin dah beberapa bulan simptom tu ada, mak bapak dia concern dan dia akan bawa jumpa doktor dan kita akan diagnose lah berdasarkan sejarah pesakit dan juga pemeriksaan. Dan kalau ikut pengalaman saya, kebanyakan yang datang tu biasanya dah lebih umur 1 tahun lah. Maknanya mak bapak dia mungkin melihat ada kelainan dan simptom tu berlaku hampir setiap hari kan. Kadang-kadang mungkin sebab mula-mula simptom tu tidak berapa teruk. Jadi mak bapak mungkin tidaklah bawa jumpa doktor dulu. Mungkin dah sampai kadang-kadang simptom berdarah hidung pula. Boleh sampai berdarah hidung. Berdarah hidung tu sebabnya kerana seperti yang saya sebut tadi, hidung kita ni adalah satu organ yang banyak selalu darah kat situ. Sebab dia banyak tugas dia kan mengawal temperature, suhu yang udara yang masuk. Jadi bila resdung tu menyebabkan banyak penghasilan lendir dalam hidung, jadi lendir tu akan menjadi kumping hidung, dipanggil istilah kumping lah. Kumping tu kadang-kadang bila tertanggal ke atau pesakit tu membersihkan hidung dia, jadi dia menyebabkan terluka pada lapisan mukosa yang merah tu, jadi boleh berdarah. Dan berdarah daripada hidung kadang-kadang agak banyak mengalir kan, jadi itulah sebab barulah mungkin mak bapak bawa jumpa doktor kan, lepas tu baru kita diagnose. Okey, dan mungkin tanda-tanda awal lah ataupun yang mungkin ibu bapa boleh check, oh ni tanda-tanda yang anak saya ni ada resdung. Apa tanda-tanda atau simptom awal yang mungkin ibu bapa boleh take note? Biasanya simptom yang paling common antara yang kerap adalah contohnya selalu hidung berair ataupun hidung blok, gatal-gatal kat hidung menyebabkan dia genyang-genyang hidung selalu kan. Dan juga kadang terbersin kerap berkali-kali. Dan selalunya mungkin tak ada demam tapi dia ada simptom sesema. Selalu mungkin kita ingat sesema tu hanya berlaku bila ada demam, ada infection, tapi tidak semestinya. Kadang-kadang kerana alergi lah masalah resdung ni tadi. Ya, jadi bila ada simptom-simptom dan juga kadang-kadang bila terdedah pada allergen tadilah. Allergen ni makna apa benda yang boleh sensitif trigger dia. Contohnya kadang bila terdedah pada habuk ataupun dia makan makanan tertentu, contohnya makan seafood ke, jadi dia kata jadi gatal hidung dia kan, lepas makan udang ke ataupun makan belacan ke, jadi gatal hidung. Ataupun kadang waktu bangun pagi kan, bangun pagi dia selalu hidung blok. Mungkin kadang kerana cuaca yang sejuk tu jadi menampakkan lagi lah dia punya simptom tu. Dan juga kadang waktu bangun dia tidur dengan aircon yang panjang sepanjang malam lah kan, itu boleh trigger juga masalah simptom tu boleh nampak. Sebab salah satu rawatan selalu advise pesakit saya, kurangkanlah aircon tidur kan. Bila dah rasa sejuk tu dah boleh off lah aircon tu. Betul, tapi simptom dari segi sinus untuk kanak-kanak dengan dewasa tu ada beza ke? Apa perbezaannya? Perbezaannya kadang-kadang kalau orang dah dewasa, kalau selain pada alergi, kadang-kadang dewasa bila dia dah lama dah mengalami alergi resdung tu, dia dah menjadi involve rongga sinus juga. Itu yang nak diistilah rhinosinusitis. Maknanya kadang-kadang dia sering jadi sakit kepala juga, especially tempat-tempat yang ada sinus tu lah. Kadang-kadang bila dapat infection, dia boleh bau busuk daripada hidung dia juga.